بسم الله الرحمن الرحيم أحييكم بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله وتحية أهل الجنة يقول الناس عادة ونقول عبادة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم خير معلم علمت بالقلم القرون الأولى أرسلت بالتوراة موسى هاديا. وبن البطول فعلم الإنجيلا وفجرت ينبوع البيان محمدا فثق الحديث ونا ولا تنزيلا أشهد أن أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله النبي المصطفى والحبيب المجتبى وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه عند الله قال الله تعالى في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله سرق الله العظيم اللهم صل وسلم على نور الأنوار سر الأسرار وترياك الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا مولانا محمد المختار وآله الأطحار وأصحابه الأخيار على نعم الله وإفضاله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وصل الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الله مرزقنا سرقة في القول والإخلاص في العمل الله مجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه الله مرزقنا فحم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري wa hulul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayidina muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amma ba' qala shaykhuna al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fi darayni amin ya rabbal alamin kata shaykhuna al-musannif rahimahullah mengakui dan menyedari segala kurniaan nikmat-nikmatnya baik yang zahir atau yang batin luluhnya hati di hadapan Allah kerana menyedari kehinaan dan kelemahan diri sentiasa berkhaluah dengannya khususnya di sepertiga malam dengan membaca kalamnya serta mengakhiri dengan istighfar dan bisikan-bisikan taubat bergaul dan bersahabat dengan mereka yang benar-benar mencintai Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mengambil nasihat dan kalam hikmah mereka seperti pekebun memetik buah terbaik dari tanamannya menjauhi maksiat yang akan menghijak dirimu dengannya Alhamdulillah, tuan-tuan, tuan-tuan nyonya meluasan sama, sama kita manjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah. Yang dihormati uh, Ustaz Muawiz uh, Al-Azhari imam kita imam bertugas pada malam ni, uh, muazin, AJK-AJK masjid dan juga kepimpinan masyarakat sekalian. Uh, Insya-Allah kita akan sambung pengajian kita. Sebelum tu bagi yang siapa yang belum berniat i'tikaf dalam masjid bersama so, ni i'tikaf. Nah itu i'tikaf fi hazal masjid lillahi taala. Tonton jangan lepaskan peluang untuk kita dapat pahala daripada Allah Subhanahu taala. Sebab kita tak tahu mana satu ibadah kita yang mana yang Allah taala akan terima. Jadi walaupun kita duduk <coughs> kita duduk kita datang masjid kita tak nak dengar pun pengajian tapi kita duduk kan dalam masjid bila kita masuk je dalam masjid, bila-bila pun Biasakan diri kita untuk terus niat intikaf Kalau kita terlupa Walaupun dalam solat Kita sunat juga untuk niat intikaf Walaupun dalam solat, tak ada masalah Okay Hmm Jadi niat intikaf lah, kalau lupa Jadi saya ingatkan lah, kalau saya ada Saya ingatkan Kalau kita dah awal-awal, Alhamdulillah Baik tuan-tuan, kita sambung lagi Pengajian kita Pengajian kita waktu kuliah subuh lah sebenarnya kan. Tapi Alhamdulillah insyaAllah pada malam ni kita cuba ganti Fadlulatul Ustaz Ahmad Kamil, Hafizahullah yang ada kesulitan untuk hadir. Jadi ganti dengan bicara kita nak bincang tentang Kitab Tasawuf. Baik. Bagi hmm. tuan-tuan yang baru ikut pengajian kita dalam Kitab Mutiara Tasawuf, kita dah sampai pada muka surat yang 49 surah 49 lah kalau siapa ada kitab. Hmm. Kita dah masuk dalam bab mencintai Allah. Tuan-tuan kata uh, Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi dalam kitab beliau Haqai Ani Tasawuf. Yang mana poin yang 10 yang kita bincangkan ni dipetik daripada kitab beliau. Beliau kata dalam bab mahabbah. Kan kita dalam bab mahabbah, mahabbah uh, mencintai Allah ni. Kata Syekh Abdul Qadir Isa dalam kitab beliau mahabbah ini ialah buah daripada buah daripada tasawuf dan dia ialah setinggi-tinggi maqam dan darjat. Okey. Semua hasil daripada tarbiyah, daripada mujahadah itu hasil pertama dia ialah mahabbah dan selepas itu hasil-hasil yang lain dan antaranya uns iaitu jinaknya hati kita dengan Allah Subhanahu taala syauq Rindunya kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah hasil daripada mahabbah. Orang kalau tak cinta dia tak akan rindu. Orang kalau tak cinta dia tak akan dia tak akan rasa jinak. Orang tak mungkin berjinak-jinak dengan seseorang kalau dia tak biasa dengan orang tu, dia tak rapat dengan orang tersebut. Maka mahabbah tu ialah ialah buah yang pertama dan dia ialah buah yang tertinggi dan paling besar. Dan juga semua maqamat yang dibincangkan dalam semua kitab tasawuf ada lebih kurang biasanya disebut 10 taubat syukur redha sabar semua tu semua tu ialah untuk dapat mahabbah ya, jadi kita terus dalam mahabbah ni kan jadi mahabbah ni ialah uh, buah yang buah yang terbesar yang akan lahir daripada mujahadah kita mujahadah nafsu kita iaitu dalam perjalanan kita menuju Allah Subhanahu taala maka mahabbatillah mahabbah kita kepada Allah Subhanahu taala ini yang kita yang ini yang orang cuba cari yang ini yang patut jadi matlamat dalam kehidupan kita. Dan ini juga salah satu tajuk, salah satu point, bab dalam kitab Ihya yang dibincangkan. Al-Mahabbatu tu Syauq. Kan? Apa ni? Mahabbah, kecintaan dan juga kerinduan. Kan? Kerinduan kepada Allah Subhanahu Taala. Jadi, kita dah sampai pada point yang ke 1, 2, 3, 4, 5, 6. Point yang keenam untuk bagaimana kita nak dapat mahabbah lillah. Okay. Kita macam mana kita nak dapatkan kecintaan kepada Allah Subhanahu Taala? Baik. Kata Syekh Abdul Qadir Isa, dia kata apa? Dia kata poin yang keenam mengakui dan menyedari segala kurniaan nikmat-nikmatnya baik yang zahir atau yang batin. Kita mengakui dan kita menyedari bahawasanya segala kurniaan nikmat-nikmat Allah baik yang zahir dan yang batin. Kita kena aku dan kita kena sedar. Sebab kadang-kadang kita tak nampak bahawasanya ini adalah daripada Allah Subhanahu Taala. Okay Kadang-kadang kita tak nampak Ini adalah satu benda Daripada Allah SWT Sebab apa Sebab Kita rasa kita yang buat Kita rasa dengan hasil usaha kita Kita dapat duduk kat section 13 Dengan hasil usaha kita Kita dapat pakai kereta Mercedes Dengan hasil usaha kita Kita dapat Beli rumah yang besar Dengan hasil usaha Jadi kita tak nampak bahawasanya ini adalah daripada Daripada kurniaan Allah SWT Kita tak nampak Ataupun kita tak mengakui Kita kata eh Allah Ta'ala tak ada kaitan dengan hidup aku ni. Kan? Ni semua hasil usaha aku. Kita tak nampak. Kan? Kalau kita renung balik perjalanan hidup kita, kita akan lihat satu persatu bagaimana aturan Allah SWT. Kan yang tu kita kena tengok dalam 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 kuliah lain ataupun kita kena chat dalam dalam masalah qadar dan qadar pula lah. Kan? Keimanan kita terhadap qadar dan qadar. Tapi point dia ialah kita kena aku dan kita kena sedar akan kurniaan Uh, kurniaan nikmat-nikmatnya baik yang zahir ataupun yang batin. Yang zahir insya-Allah kita jelas nampak. Yang batin pun kita kena nampak agak nikmat iman, nikmat Islam. Kan? Nikmat kita boleh datang ke surau, ke masjid ni. Ini satu nikmat yang besar yang ramai orang tak perasan. Dia rasa kesusahan dia datang tu. Dia tak nampak bantuan Allah untuk dia datang. Kalau Allah Ta'ala tak lepaskan kita pergi kerja lagi tuan-tuan. Kira ya, kita pun tak balik lagi ke rumah. Dan kita pun mungkin tak sempat untuk datang. Datang ke, ke masjid ni. Kan? Berapa ramai lagi orang yang masih ada di ofis? Kan? Berapa ramai lagi saya waktu kerja kerja bahagian operation? Kan? Nak kena monitor apa ni operation operation 24 jam kita kat rumah ni kena balik rumah juga bukan nak tidur kat office mandi kat office pun kadang-kadang kena juga kan jadi kadang-kadang lepas isyak baru balik kadang-kadang lepas maghrib baru balik jadi Allah Taala tak bagi kan Allah Taala tak bagi peluang seperti mana Allah Taala bagi kepada tuan-tuan jadi kita tak nampak benda ni kita nampak bahawasanya ini kita sendiri kemahuan kita sendiri. Kita tak nampak hidayah dan taufik daripada Allah. Maka sebab tu Allah Taala tarik. Bila kita tak nampak, kita tak syukur. Setiap kali perjalanan kita ke masjid ni alhamdulillah Allah Taala bagi kesempatan lagi. Satgi Isyak lagi kita syukur lagi. Alhamdulillah Allah Taala bagi kesempatan lagi untuk kita solat jemaah di masjid dengan segala fadilat yang Allah Taala janjikan. Jadi kita tak nampak semua benda tu. Segala benda yang Allah Taala kurniakan, kita patut syukur. Hatta walaupun kepada kepada bala kan bala pun ada nikmatnya kata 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 para kata sahabat nabi kata ibn Abbas hatta bala pun ada nikmatnya dalam bala dalam kita kena bala dalam kita kena musibah pun ada nikmatnya apa nikmatnya yang pertama nikmatnya boleh jadi lagi teruk bala tu musibah tu boleh jadi lagi teruk kan contoh seorang anak seorang tabiin anak kepada sahabat nabi saya tak ingat antara fuqaha madinah saya tak ingat nama dia. Tapi salah seorang daripada tujuh fuqaha Madinah. Tujuh fuqaha. Ada tujuh je fuqaha Madinah yang yang terkenal dalam sejarah Islam, dalam tasyrih Islami. Ya, boleh tanya Ustaz Muawis. Jadi dalam salah seorang tu seorang seorang tabi'in ni dia sakit kaki. Jadi dia kena potong dan dia kata alhamdulillah. Orang pelik Wahai Syekh, kau kena potong kaki ni. Dia ada sakit. Maybe diabetes ke something lah. Kan dia ada sakit kaki jadi kena potong. Uh, orang tanya dia kata alhamdulillah. Orang tanya apa hal Syekh, Syekh? musibah ni patutnya kau inalillah ke? Uh, yang sepatutnya lah word yang kita kata lah dengan musibah. Dia kata dah alhamdulillah sebab apa? Aku kena potong satu kaki je. Tak kena potong dua-dua. Ha. Ada lagi satu kaki Allah Ta'ala bagi. Nampak tuan-tuan? Dalam setiap musibah ada nikmat dia. Apa nikmat dia? Apa dia punya kurniaan dia? Ialah boleh jadi worth. Worth daripada yang kita dapat. Worth daripada yang kita kena. Kita mungkin hilang. Hilang kereta. Orang hilang rumah. Orang hilang rumah tadi saya sebelum nak balik tadi dapat email. Ada staff. Staff ni lah. Staff kat ni. Rumah terbakar hari Sabtu itu. Kan? Ada anak-anak PMR. Kan? Orang lain sibuk-sibuk nak persiapan nak raya haji ni, rumah terbakar semua benda. Jadi, orang rumah terbakar, Alhamdulillah, nasi nyawa ada lagi. Itu pun ada seorang anak dia masuk hospital. Okay? Sebab anak dia tu OKU, you, jadi dia tak, tak, tak sempat nak keluar macam mana. Jadi, uh, dia tak sedar ke apa tertidur ke macam mana wallah alam lah kan ya okay you kan jadi masuk hospital lah tapi dah stabil jadi boleh jadi worse boleh jadi mati kan tapi Allah Ta'ala tak mati. Jadi boleh jadi lebih teruk. Maka di situ nikmat. Kalau kita nak kita nak lihat daripada perspektif yang lain. Okay? Kalau kita nak lihat daripada perspektif yang lain. Sebab, yang kedua, musibah itu pada dunia. Bukan pada akhirat kita. Tuan-tuan, kita rumah terbakar, insyaAllah insurans boleh kita dapat rumah baru. Kan? Kereta rosak, kereta aksiden, insyaAllah kita boleh claim, boleh dapat kereta baru. Tapi kalau kita punya musibah pada agama kita, kita tak tahu yang mungkinkah kita boleh balik dapat agama tersebut. Kalau kita murtad, wa'inya zubillah. Kalau kita murtad, adakah berapa ramai orang murtad masuk balik Islam? Kita tanya, berapa ramai orang murtad yang masuk balik Islam? Yang ni, uh, sebab itulah doa tu kan. tanah fidi nina la taj'al musibatan fi dinina nabi ajar la taj'al musibatan bukan rasulullah tak ajar ya allah janganlah turun ke musibah pada kami tak rasulullah ajar jangan turun ke musibah jangan kenakan kami musibah pada agama kami musibah pada dunia fine okey lagi macam mana pun kat dunia sebab musibah yang lebih teruk ialah di akhirat kelak musibah kita kat dunia ni paling teruk apa pun kita boleh dapat tuan-tuan paling teruk pun kalau kita kena Paling teruk pun kita mati. Lepas tu selesai. Tapi ke akhirat abadan abada. Kalau kita kena musibah akhirat ya Allah. Tak baloi tuan-tuan, tak baloi. Kan? Umur kita, umur kita kat dalam dunia ni paling kuat pun lah kita nak kata. Ada setengah. Boleh sampai 100 lebih. Saya tak dengar lagi lah orang sampai 200. Setakat ni saya tak dengar. Umat akhir zaman ni sampai 200 tak pernah. 100 lebih tu pernah. Kan? Kita punya apa ni ex prime minister pun dah 90 tahun kan tua dah kan mungkin boleh cecah lah tengok gaya-gaya tu mungkin boleh cecah 100 kan ada ulama-ulama kita contoh ulama Syekh Rabi Al-Haj sampai dah 100 lebih Syekh Quraim apa ni apa ni uh, Syekhul Qurra Bumi Syam kan sekarang tengah ada jaulah beliau di ni di Malaysia kan umur dah 93 tahun tuan-tuan kalau ada kesempatan majlis dia di sekitar Shahlam ni pergilah tuan-tuan kan sanad tertinggi uh, Quran di bumi uh, di bumi Syam ada pada beliau Kawan-kawan beliau semua dah meninggal dah. Yang satu umur dengan beliau tu semua dah meninggal lah. Jadi elok lah. Ambil sanat fatihah ke dengan beliau kan. Ada orang buat program pergilah. Susah kita nak dapat peluang macam ni kan. Hmm. Kalau aku lihat Allah Ta'ala tak jadikan. Mungkin kita umur kita 90 tahun. 100 tahun kita katalah. 100 tahun tu kita buat kita susah. Kat dunia ni 100 tahun. Tapi kalau kita susah kat akhirat, ya Allah. Kan? Susah kat padang mahsyar tu je. Susah kat padang mahsyar tu je. Tak baloi kita rasa susah kat dunia ni. Susah kat padang. Jangan kata kat, dekat dalam neraka lagi tuan-tuan. Jangan kata dalam neraka ni. Susah kat padang mahsyar je. Sebelum Allah Ta'ala nak judge kita. Sebelum Allah Ta'ala nak start pengadilan tu. Sebelum kita dapat syafaatul uzma daripada Nabi SAW. Sebab tu kita mengharapkan syafaat daripada Nabi tu sebelum kita dapat syafaat dan kita pun tak tahu kita adakah yang uh, kita di kalangan orang tujuh golongan yang Allah Taala naung dengan naungan dia kan dalam hadis antara hadis uh, dalam sahih bukhari yang sebut juga dalam kitab mukhtasar sahih bukhari yang dikarang oleh imam ibnu abi jamrah kan apa tu uh, hadis uh, kitab hadis salah satu ada tujuh golongan yang mana yang Allah Taala naung di hari di mana tiada naungan melainkan ya malazilla illa zillah. tiada naungan melainkan naungan Allah Subhanahu kita pun tak tahu kita ni di bawah naungan itu ataupun tidak takut-takut kita tak bawah naungan tu kita dah terseksa lagi tuan-tuan sebab tu orang ketika tu orang bukan kata orang baik je orang yang berdosa pun kata biarlah cepat sikitlah pengadilan ni masuk neraka pun tak apa sebab susah rasa susah sangat masuk neraka dia tak tahu dalam neraka tu susah lagi tapi sebab rasa susah, payah sangat. Musibah sangat ketika di padang masyarakat tu sendiri pun. Dah tak tahan. Dah tak tahan. Tak apa, biar selesailah cepat-cepat sikit. -cepat, pergilah yang masuk syurga masuklah. Aku masuk nak pun tak apalah. Dia tak tahu nak tu teruk lagi. Tak tengok lagi, tak nampak lagi. Betapa susahnya tuan-tuan. Jadi tak baloi kita nak kita kita musibah kita kat dunia ni untuk kita tak nampak nikmat Allah SWT yang begitu banyak. Sebab tu kata ulama antaranya Syekh Hamzah Yusof. Sebenarnya secara umum, secara umum umat Islam ni sebenarnya semua dalam nikmat. Sebenarnya secara umum. Ya walaupun kita tengok Palestin, walaupun kita tengok Iraq, walaupun kita tengok Syria, walaupun kita tengok Tunisia, walaupun kita tengok Libya, walaupun kita tengok Mesir. Ya, moga Allah Ta'ala angkatlah balik daripada mereka. Tapi secara umumnya mereka ada. Ada nikmat di situ ada ada nikmat Allah di sisi mereka. Ada nikmat secara umumnya ada nikmat. Sebab tu kita doa sama tuan-tuan. Hmm. Jadi nak menambah kecintaan kepada Allah, kita kena akui dan kita kena sedar akan segala nikmat Allah Subhanahu taala. Hmm. Baik. Mengakui dan menyedari segala kurniaan nikmatnya, baik yang zahir atau yang batin. Yang ketujuh, luluhnya hati dihadapan Allah kerana menyedari kehinaan dan kelemahan diri. Ini tuan-tuan, sebab tu tuan-tuan. Kita kena, hati kena inkisar. Mungkasir ilai. Inkisar. Kena, kena, hati ni, bahasanya pecah hati. Ha, okay. Pecah hati. Pecah hati kita dihadapan Allah SWT. Doa orang yang diterima oleh Allah hanyalah orang yang doa dengan keadaan hati dipecah. Dan juga, apa, muntar ilai. Kan? Orang yang dalam keadaan pecah hatilah macam mana? Macam mana kita? Susah nak explain kan? Orang yang bercinta tahulah. Kan? Macam, macam mana orang yang bercinta putus cinta? Pecah hati tu kan? Broken heart. Ha, the broken heart tu. Doa orang yang broken heart tu yang diterima oleh Allah SWT. Maka ketika mana kita kita mungkasir ilah sebab tu ulama makin makin tinggi ilmu mereka, awliya makin banyak ibadah mereka makin menangis. Sebab makin pecah hati ni, sebab makin dekat, makin rasa kurang, makin rasa kurang. Hati sentiasa pecah rasa, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Nah, dulu hati di hadapan Allah SWT. Sebab tu ambil masa tuan-tuan. Ambil masa dalam sehari Kan, dalam sehari tu ambil masa. Sebelum tidur ke, atau ketiga tengah-tengah malam, itu lebih baik. Kan. Muhasabah, inkisar. Kan, pecahkan hati kita di hadapan Allah SWT. Kalau tak boleh nangis pun, ulama kata apa? Buat-buat nangis sebab kita nak ni doa kan kita nak doa kita diterima oleh Allah dan Allah Taala kata orang mutta ilai, apa dalam ayat Quran Allah Taala sebut hati yang hati yang berkecah saja yang Allah Taala akan terima doa jadi macam mana kita hendak mengharapkan mengharapkan doa kita diterima kalau kita doa pun uh, amin uh kita pun doktor ingat nak makan apa kita pun doktor ingat perut dah lapar dah ni tengok nasi lemak kat kedai sebelah tadi tu macam sedap je ha, jadi kan mi goreng kan mi rebus ke apa pecel lele kat depan tu macam sedap je ha. jadi kita doa kita tak jadi kan ha, doa kita hilang sebab tu tuan-tuan kena ada luluh hati di hadapan Allah sebab tu tuan-tuan bacalah doa para awliya kan kita baca doa Nabi, doa Nabi dia very deep dan very common. Kan? Okay. Doa Nabi boleh difahami oleh semua level. Doa Nabi boleh difahami oleh orang awam, hatta orang kafir pun boleh faham dan doa Nabi difahami dengan cara berbeza oleh orang, oleh audia. Kan? Okay. Setiap level orang boleh faham doa Nabi dengan berbagai, berbagai, berbagai cara. Dengan berbagai tafsiran, dengan berbagai maksud. Okay. Tapi doa awliya mereka doa pada makam mereka. Sebab tu kita nak tengok makam awliya, macam mana fahamnya awliya dengan doa Nabi. Doa mereka sama je. Bukan dari sudut maknanya sama. Tetapi dari sudut level bahasa tu. Okay? Dari sudut level bahasa tu berbeza. Sebab tu lah kita tengok tarbiah orang-orang sufi. Kenapa dia suruh baca doa-doa para awliya, doa para sahabat, doa para tabi'in, doa-doa yang... Kata, eh, tak baca doa Nabi ke? Baca. Bukan tak baca. Kan, baca juga kita azkar kan al azkar imam nawawi tu baca tak ada masalah ratibul haddad tu semuanya daripada hadis dan quran tak ada masalah kita memang baca tetapi kadang-kadang kita baca juga doa aulia ni supaya untuk kita faham macam mana aulia ni berdoa kepada Allah Subhanahu taala tuan-tuan tengok doa imam ibnu attaillah kan munajat imam ibnu attaillah rasa tuan-tuan ada kan buku kitab imam ibnu attaillah hikam tu hikam kan orang duk sebut hikam-hikam tu saya tak pasti kat sini ada mengajar ke saya tak pasti eh kat sini ada mengajar tak tapi dalam kitab hikam tu sekarang banyak terjemahan tuan-tuan. Tuan-tuan boleh pilih, tuan-tuan boleh carilah. Dalam kitab hikam tu kat belakang sekali tu biasanya ada orang kepilkan sekali dengan munajat Imam Ibn Atta'illah. Tuan-tuan baca doa tu je. Antara amalan tarikat Syazuliyah yang menjadi tarikat kepada Imam Ibn Atta'illah. Dia baca, baca munajat tersebut pada waktu sebelum subuh. Kan? Baca munajat tu pada waktu sebelum subuh. Jadi tuan-tuan tak suruh lah tuan-tuan. Tak kisah tuan-tuan nak jadikan tu amalan, saya tak suruh pun. Nak jadikan amalan, silakan. Kan? Tak ada masalah. Cumanya, cuba tuan-tuan baca dan tengok macam mana cara dia ber, berdoa dengan eh, kepada Allah Ta'ala. Merintih. kan? Merintih kepada Allah SWT. Kan? Dia kata, aku ni jahil dalam keadaan aku ni berilmu. Apatah lagi aku dalam keadaan jahil. Lagilah aku jahil. Kan? Salah satu doa dia. Salah satu doa dia kata apa? Ya Allah, kalau aku dapat seluruh dunia ni tapi aku tak ada engkau. Tak ada maknanya. Dan kalau aku dapat engkau, apa yang aku tak ada? Kalau kita ada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, apa yang kita tak ada? Tuhan Rabbul Alamin. Tuhan sekalian alam, bukannya bumi je, bukannya dunia je. Sekalian alam. Tujuh petala langit, tujuh petala bumi dan segala apa yang ada di antaranya. Kan kita doa kan? Dan segala apa yang di antaranya. Kan kita doa. Sama Allah liman hamidah. Rabbana laka alhamdu Rabbana laka alhamdu mil'us samawati wa mil'ul ar wa ma bainahumma. Kan? Wa ma bainahumma min syai'i syi'ta. Jadi, kita doa. Apa yang ada di antara keduanya pun. Semua tu milik Allah SWT. Dan kalau kita dapat Allah, tak ada masalah. Sebab tu Allah Taala Allah Ta'ala tundukkan bumi Allah Ta'ala tundukkan langit Allah Ta'ala tundukkan lautan kepada para awliya Kekasih dia Sebab apa? Mereka dah dah bersama Allah Mereka dah bersama Allah tak Memang tak heran lah Apa, apa nak heran sangat Lipat bumi ni Jalan tujuh tapak dah sampai Jalan tujuh tiga tapak dah sampai Dah ke destinasi yang diingini Kita pun boleh naik flight Takkanlah mukjizat Lagi lekeh daripada kita punya kapal terbang Allah Ta'ala lebih mampu untuk bawa hamba dia ke mana-mana saja. Mu'jizat Rasulullah itu jelas menendakan kekuasaan Allah. Kita pun tak mampu lagi. kan? Buat kita punya kita punya kapal terbang pun tak tak sampai lah speed of light lagi kan. Jadi, nak cerita bahasanya bila kita dapat Allah Ta'ala, apa yang kita tak ada? Sebab tu Rasulullah, bukan Rasulullah secara hakikatnya Rasulullah tak, tak pernah miskin. Walaupun nampak kehidupan Rasulullah dengan penuh kezaifan sebab Rasulullah nak tunjukkan contoh. Tetapi Rasulullah kalau kita kita tengok betul-betul, Rasulullah mensupport lebih kurang 70 ataupun 80 orang setiap hari. Ahli sufah. Ahli sufah ni orang yang duduk dekat dalam Masjid Nabawi. Kalau kita tengok kat Masjid Nabawi tu dia ada kawasan kat belakang tu. Masjid Nabawi lama lah kan. Tuan-tuan boleh tengok kawasan Masjid Nabawi lama dia lebih kurang. Dia ada tanda dia sekarang ni dia dia buat tanda ke atas dia keliling dia dan kalau kita nak solat sebagai ulama prefer kata solatlah kat dalam kat dalam masjid nabawi lama kan sebab masjid nabawi baru dah besar kan jadi prefernya solat dan biasanya kawasan tu memang penuh lah kawasan masjid nabawi lama memang penuh tuan-tuan datang lambat memang tak dapat lah okey jangan kata raudah yang masjid nabawi lama tu pun memang susah nak masuk okey sebab ramai orang Hmm. Jadi Rasulullah kalau kita kata Rasulullah memang saja-saja miskin tak? Rasulullah support 70 orang tiap-tiap hari. 70 lebih orang, 80 lebih orang. Tiap-tiap hari Rasulullah support. Kalau dia orang tak dapat makan, maksudnya Rasulullah lah orang yang pertama tak dapat makan. Dan Rasulullah support setiap orang. Setiap orang yang di ahli sufa tu Rasulullah lah dia punya patron. Rasulullah lah yang memberi makan kepada dia orang, memberi minum kepada dia orang. Rasulullah yang jaga hal hal ehwal apa? Hal ehwal aa, makan minum dia orang. Hal ehwal makan minum seharian dia orang. Jadi kat mana yang Rasulullah fakirnya? Ya Rasulullah tunjuk. Ya memang betul. Tapi nak kata Rasulullah tak ada, ya Rasulullah bagi sebab Allah Taala bagi. Dan Allah Taala aja. Baik. Jadi kita perlu baca tuan-tuan kan. Antaranya juga antaranya doa Imam apa Imam Abu Hassan Syazili kan dalam Hizbul Bar dia dalam Hizbut Tawassul beliau kan jadi boleh kita cuba cari-cari baca makna dia kan ada ada dah terjemahan-terjemahan banyak dah tuan-tuan baca doa-doa para auliya ni tengok macam mana gaya mereka meminta kepada Allah Taala antara juga qasidah tuan-tuan kan qasidah macam mana qasidah apa qasidah Imam Haddad kan Imam Haddad kita alhamdulillah sekarang dah banyak qasidah kan hmm apa apa qasidah imam haddad tu qad kafani ilmu rabbi min suali wa ikhtiyari kan cukuplah qad kafani cukuplah bagi aku qad kafani ilmu rabbi pengetahuan tuhan aku min suali wa ikhtiyari daripada aku meminta dan juga daripada aku berusaha sebab tuhan kalau tuhan nak bagi tuhan bagilah kan cukup dah cukup dah apa ni pengetahuan tuhan aku samalah macam mana doa samalah macam mana perkataan Nabi Ibrahim ketika mana malaikat Jibril datang dan wahai Nabi Ibrahim ada tak permintaan apa-apa kan sebab ketika tu Nabi Ibrahim dicampak nak dicampakkan ke dalam ke dalam api jadi malaikat jibril tanya ada tak minta apa-apa kau minta apa-apa aku Allah taala suruh uh, perkenankan maka M Nabi Ibrahim tanya uh, Allah taala tahu tak hal keadaan aku ni Allah taala tahu tak malaikat jibril kata Allah taala tahu lah ha, kalau Allah taala tahu cukuplah Cukuplah pengetahuan Allah Ta'ala terhadap hal keadaan aku ni untuk aku. Aku dah tak perlu benda lain lah. Allah Ta'ala tahu cukuplah. Allah Ta'ala tahulah apa nak buat. Ni faham hakikat. Bukan Nabi Ibrahim tak berusaha. Bukan tak nak berusaha. Tapi faham hakikat. Ni yang ramai orang tak faham. Ramai orang pening kepala dengan dunia sebab tak faham hakikat. Hakikat siapa yang jadikan semua ni? Siapa yang jadikan dunia macam ni? Siapa yang jadikan orang ni macam ni? Siapa yang jadikan orang ni baik? Siapa yang jadikan orang ni buruk? Siapa yang jadikan orang ni kaya? Siapa yang jadikan orang ni miskin? Semua tu Allah Ta'ala dah, dah, dah jadikan dengan cantik. Untuk kita faham. Kalau faham hakikat tu daripada Allah, maka kita tak akan pening kepala dalam usaha kita kita pun tak rasa letih dalam dalam segala apa yang kita buat. Kalau tak jadi kita faham ini bukan ini bukan daripada kekuasaan aku untuk aku jadikan benda ni realiti. Ini daripada Allah Subhanahu taala. Kalau confirm, confirmable dengan apa yang kita nak, alhamdulillah. Keinginan kita dan keinginan Allah sama. Kalau tak confirmable kita tahu, kita faham. Dan kita sabar, Allah taala dan kita redha. Ah yang tu point dia. Kita faham. Ha, jadi Nah, macam Nabi Ibrahim. Sebab itulah Imam Haddad kata, Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa fa du'ai wa, uh, fa du'ai wa tirari uh, syahidun li ha, Dia kata apa? Tapi doa aku dan itirar aku, permohonan pecahnya hati aku di hadapan Maksudnya kita bermunajat tengah-tengah malam menangis-nangis ni. Para awliya bukan sebab, bukan sebab Nabi SAW dia berdoa juga. Takkanlah tiba-tiba Nabi Ibrahim lagi tinggi makam daripada Nabi Nabi Muhammad. Tak. Nabi Ibrahim makam dia makam Khalil. Dia memang dah tinggi. Tetapi Rasulullah makam yang sempurna. Walaupun tahu Allah Ta'ala dah tahu. Tapi doa juga untuk tunjukkan kehambaan. Minta Rasulullah minta. Bukan minta macam kita nak paksa Allah Ta'ala. Ya Allah. Tolonglah ya Allah. Bagilah aku susah ni. Kau tak tahu ke? Ha, ini doa kita. Tak Rasulullah tak. Rasulullah doa doa nak tunjuk kehambaan ya Allah. Nak tunjuk kehambaan. Macam mana doa Rasulullah ketika di Taif? Kan tuan-tuan baca. Baca dalam sirah tuan-tuan. Baca doa Rasulullah ketika di Taif. Syahdu sangat. Kan? Macam Rasulullah kata ya wahai eh, Allah kau nak hantar orang musuh kepada aku yang tak memang tak kenal aku ataupun kepada keluarga aku yang memang pun tolak aku kan orang Mekah tolak dia kan orang Mekah tu yang yang kafir Quraisy semua tu Ini keluarga Rasulullah tapi tolak juga Rasulullah. Kau nak serahkan aku pada musuh yang memang tak kenal aku ataupun kau nak serang nak nak serahkan aku pada aku tak kisah ya Allah selagi engkau tak marah. La ubali, aku tak kisah. Tetapi rahmat engkau lebih lebih aku suka. Ha? Nak tunjuk kehambaan. Doa tu untuk tunjuk kehambaan. Ini doa para awliya. Sebab tu Imam Haddad kata tadi, fa duai wa tirari syahidun li menunjukkan ke, apa? Syahidun menjadi saksi bukti bahawasanya aku memerlukan kau. Tu je. Bukan tak tahu Allah Taala dah tahu. Kita ni ha ni makam para aulia. Ni makam para aulia. Lah kita memang kena minta. kita ni memang tak tak wali lagi. Tapi makam para aulia doa mereka untuk tunjuk kehambaan. Kita doa memang untuk meminta. Ha tu tu beza kita doa dengan doa para aulia. Sebab tu Allah Taala bagi kat dia orang senang-senang doa makbul sentiasa sebab Memang sebab tujuan hidup kita ialah untuk menzahirkan men kehambaan. Untuk menunjukkan kehambaan kita kepada Allah SWT. Itu je. Memang untuk kita jadi. Allah Taala kata apa? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا نِعْبُدُونَ dia abudun bukan sekadar kita solat tuan-tuan. Solat pun tapi kalau kita tak kabur tak jadi apa. Kan? Kenapa? Fawailun lil musallin. Kenapa? Allah Ta'ala cela juga orang solat. Kita tak selamat lagi tuan-tuan kita dah solat insya-Allah dia sudut fiqahnya dia sudut hukum syariatnya kita orang solat, insya-Allah masuk syurga lah tapi Allah Taala juga Allah Taala juga bagi amaran fa wailul lil musallin jadi kita kena berhati-hati juga kenapa orang dah solat dah Allah Taala dah suruh solat tapi kenapa celaka juga orang yang bersolat jadi kita kena faham sebab tak ada kehambaan tu kita solat tapi tak ada kehambaan sedangkan semua ibadah semua ibadah hatta sekecil-kecil. Hatta pada ambil uduk. Tuan-tuan, saya anjurkan tuan-tuan. Tuan-tuan semua ada data, internet data ataupun kat rumah ada streaming, ada unify ke apa-apalah yang tuan ada. Tuan-tuan cuba Google. Eh, eh bukan. cuba tuan-tuan YouTube. Tengok uh, wuduk Sheikh Khatri. Ataupun wuduk Sheikh, uh, wuduk Khatri. Okay. Wuduk Sheikh Khatri. Bagaimana seorang ulama berwuduk. Kita tengok subhanallah ajib. Kan? Kita ambil wuduk lama sebab waswas. Ya, -was. ulama ambil wuduk. Kata Syekh Syekh Hamzah Yusuf, ulama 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 US. Dia kata guru dia, Syekh Murabit Al-Hajj, kan? Guru dia di Mauritania. Dia kata aku ni dah lima tahun dia dia convert lah. Syekh Syekh Hamzah Yusuf ni dia convert. Convert, dia belajar di UAE lima tahun, Emirates lebih kurang lima enam tahun. Kemudian dia pergi ke Mauritania belajar dengan Syekh Murabit Al-Hajj. Di tengah padang pasir gurun Sahara. Okay, nak pergi ke tempat tu pada zaman Syekh Hamzah tu kena naik unta. ni kena naik unta. Zaman sekarang pun kena naik unta lagi. Gitu. Cuma ni zaman dulu lagi lama lah. Kena sehari atau dua hari kot naik unta. Syekh Hamzah kata apa? Aku ni dah lima, lebih kurang 5-6 tahun dah, dah dah, dah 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 jadi Islam. Maksudnya dah 5-6 tahun lah aku solat, aku wuduk semua aku dah tahu. Tapi pertama kali aku tengok Syekh Syekh Murabi Al-Hajj ni ambil wuduk. Aku seolah-olah tak pernah tahu apakah itu wuduk. Seolah-olah aku tak pernah tahu apa itu wuduk. Dia ambil uduk, ambil masa 10 minit. Tapi tak adalah macam kita 10 minit habis satu kolah tuan-tuan. Ah -tuan. ha, jangan. Saya biasa jumpa, saya sekolah, saya sekolah, sekolah Izudin dulu ada kolah. Ya Allah, orang dah habis mayang dah. Tak habis lagi pak cik tu dekat ni, habis baju macam mandi. Ah ha, itu was-was. Tak, ulama tu dia ambil lebih kurang mungkin dua cawan ni saja guna untuk guna untuk ambil uduk. Syekh Hamzah kata guru dia ambil uduk 10 minit sempat habis satu hizib Quran. Okay. Sempat habis satu hizib. Dan memang Syekh, Syekh Mrabiq baca satu hizib Quran. Setiap kali ambil uduk. Okay. Setiap kali ambil uduk, baca. Kan? Dalam video YouTube tu Syekh Khatri. Syekh Khatri tu pun ulama Mauritania. Tuan-tuan boleh tengok. Kan? Uh, tuan-tuan boleh tengok. Cumanya fiqah dia lain lah. Ha, uh, dia lain. Dia fiqh maliki. Jadi tuan-tuan, dari bak fiqh tu, tuan-tuan ikut kita mazhab syafi'i lah. Ada beberapa perkara yang saya tengok mungkin saya pun kena clarify juga dengan tuan-tuan guru tapi saya punya conclusion awal dia sebab mazhab maliki lain sikit tapi kita nak tengok bagaimana roh dia roh dia ketika ambil wuduk tak tengok solat lagi tuan-tuan tengok dia ambil wuduk tu subhanallah saya jadi saya pun macam ya Allah kita macam main kita ni wuduk ni macam macam main air tuan-tuan macam kita pergi somewhere legun celuk-celuk kaki dia dalam air Betul. Saya tak tipu tuan-tuan. Saya memang, saya kalau ada kolah tu tuan-tuan tengok saya memang saya celup je tangan. Pak, dah selesai. Sah lah. Memang sah. Tak ada masalah. Bab sah ni kita tak cerita. Tapi bagaimana kita nampak wuduk tu sebagai ibadah. Wuduk tu sebagai ibadah. Tuan-tuan tengok. Lebih kurang 8-10 minit lebih kurang dia punya video tersebut. Tengok bagaimana dia ambil wuduk. Subhanallah tuan-tuan. Teliti. Kan? Dengan zikirnya. Ya Allah kita saya rasa wuduk selama ni ya Allah rasa tak tahu Allah Taala terima tak terima tuan-tuan. Belum kira solat lagi. Saya pun tengok tuan-tuan guru solat subhanallah kita tengok dia punya solat. Lain daripada kita punya solat. Dia punya khusyuk khuduk dia tu Allah. Kan. Sebab tu tuan-tuan kita ni orang tak ber, orang tak bersetuju tapi itulah agama ni ialah agama warisan agama ni ialah agama warisan. Eh Allah Taala kata dalam Quran kan orang-orang kafir tu semua kata kami ikut warisan tok nenek moyang. Mereka ikut warisan yang jahiliah. Memanglah kita ikut warisan dengan ilmu dengan sanad. Sanad tu ialah warisan lah. Bukan saja-saja. Ada sandarannya, ada dalalah dia, ada istidlal dia. Bukan saja-saja warisan saja. Tuan-tuan ingat warisan orang Melayu ni semua khurafat ke tuan-tuan? Ya Allah. Ha, ada yang betul. Tak nafi ada yang salah. Tapi kebanyakannya betul. Ini ha, lari masuk bab fake pula. Tak, rohani tu cerita tadi. Bagaimana kehambaan tadi. Bermula dari wuduk. Sebab itulah kita tak pelik. Kenapa solat kita tak khusyuk? Sebab kata Sidi Ahmad Zarruk, kan? khusyuknya solat bermula daripada wuduk kita. Macam mana kita ambil wuduk? Kalau wuduk kita pun kita tak khusyuk, macam mana kita wuduk pun kita sempat sembang lagi dengan kawan-kawan kita. Wuduk pun sempat sembang lagi. Ya Allah. Hmm. Baik tuan-tuan. Hmm. Jadi luluh hati di hadapan Allah. Luluh hati di hadapan Allah. Hmm. Yang ke tujuh. Tadi ke enam ke tujuh. Ke lapan. Sentiasa berkhaluah dengannya khususnya. Oh. Masuk atur dah ke? Masuk atur dah. Last point last lah kan, tuan-tuan. Ada dua point lagi tapi ni tak takpelah point last. Boleh ke? Boleh eh? Hmm. Ke azan dulu azan dulu. azan luh, tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Hmm. Yang ke-8 sentiasa berkhaluah dengannya khususnya di sepertiga malam dengan membaca kalamnya serta mengakhiri dengan istighfar dan bisikan-bisikan taubat. Jadi tuan-tuan yang yang ke-8 kata Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi rahimahullah dia kata, sentiasa berkhaluah dengannya khususnya di sepertiga malam dengan membaca kalamnya serta mengakhiri dengan istighfar dan bisikan. Jadi maksudnya tuan-tuan, cuba ambil masa kita sepertiga malam yang akhir. Kan, malam tu, malam actually mula start daripada lepas maghrib. Dan, dan, dan Islam mula lepas maghrib. Ada setengah ulama' membahagikan kepada enam, ada setengah ulama' membahagikan kepada tiga. Kan. Paling tidak kalau kita tak sempat kepada 6 sepertiga pun sebab kalau sepertiga mungkin dalam pukul 2 atau pukul 3. Jadi uh, lama sangat kan mengantuk. Jadi kita bangunlah seper enam akhir malam. Dekat-dekat waktu sahur tu kan. Uh, jadi kita bangun. Mungkin dalam pukul 5 kan. Kita bangun baca Quran. Baca Quran dan akhir dengan dengan istighfar. Sebab apa memang Allah Ta'ala sebut dalam dalam hadis kursi dan Allah Taala apa ni dalam hadis tu nuzul kan pada pada uh, akhir malam pada setiap akhir malam. Jadi hadis tu uh, hadis mutasyabihat kita tak bincanglah dalam ni akan bincang dalam kelas tafsir ataupun dalam kelas akidah. Cuma yang Allah Taala kata siapa yang berdoa Allah Taala akan makbul. Siapa yang memohon ampunan, Allah Taala akan ampunkan. Ah uh, okey. Siapa yang mohon keampunan Allah Ta'ala akan ampunkan Maka minta lah sangat-sangat Tuan-tuan time tu time makbul doa Okay Solat lah dua rokaat kan? Ataupun solat lah witi Satu rokaat pun jadilah Yang penting solat ya, eh, Kemudian baca Quran Daripada apa yang mudah bagi kita ya. Kan? Kalau tuan-tuan memang berkejar masa Macam saya Saya pukul lima setengah Pukul lima dua puluh Saya dah keluar dah daripada rumah kan Nak pergi naik train Nak pergi kerja pukul lima Pukul lima dah bangun Dah dalam kereta tu kita zikir lah. Istighfar. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Sambil bawa kereta. Kan? Sambil bawa kereta tu istighfar. Atau selawat. Ataupun la ilaha illallah. Atau apa-apa saja daripada zikir-zikir yang tuan-tuan biasa. Silakan. Kan? Time tu. Ambil masa time tu kan. Kalau kita memang tak sempat lah kan. Kita memang kerja malam. kan Kita memang kadang-kadang penat. Kan? Sampai malam pukul 12 malam baru kita ni. 10 minit ataupun 15 minit sebelum sebelum subuh tu kita bangun tuan-tuan. Usahakan bangun sebelum subuh. Kan? 10 minit atau 15 minit sebelum tu bangun solat dua rakaat kan. Minta doa kepada Allah Subhanahu taala. Insyaallah allah taala makbul. Dan, dan, waktu tu waktu yang paling spiritual kita terbuka. Kan? Pintu pintu spiritual tu waktu tu antara waktu yang sangat-sangat terbuka luas. Dan waktu tu antara waktu yang nafahat, futuhat, fuyudat daripada Allah Subhanahu taala akan turun. Dan waktu tu juga antara waktu yang kita punya feeling insyaAllah sangat kuat. Dan waktu tu kita punya inkisar juga lebih mudah. Sebab kita baru bangun, kita fresh, kita dah lupa segala keduniaan ni. Dan ketika itu kita merintih kepada Allah SWT. Kita akan rasa. Dan tuan-tuan yang benda ni di, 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 diuji di oleh ulama' mujarabat. Kan? Mujarab. Kan, ulama' Dan kita akan rasa kelainan sepanjang hari kita insyaAllah. Bukanlah nak kata bahasanya insyaAllah lah amalan. Amalan tu satu hal lah. Dalam sudut amalan. Tapi nak sudut, nak ceritanya kita dengan Allah SWT tersebut. Tuan -tuan. Jadi ambil masa. Khalwah. Khalwah ni ialah bersendirian. Kan? Bersendirian. Kita maksud bila kita sebut khalwat zaman sekarang ni bahayalah maksud dia. Kan? Kau nak pergi mana? Aku nak pergi khalwat lah. Eh. Siap-siap dah. Jaiz, Jaib, ja, Jakim. Semua dah panggil. Kan? Tak kita khalwah di sisi kita sangat murni istilahnya kan sangat murni istilahnya khalwah kan bersendiri dengan Allah SWT. sebab itulah lahirnya istilah al-uns kan berjinak-jinak dengan Allah Taala asyauq rindu kepada Allah sebab kita seorang-seorang ketika itu kan kita lahir rindu kita kita lahir kita punya kita punya kejinakan kita dengan Allah SWT. ya Allah kan merintih dengan bahasa yang lain daripada kita doa kat sini kan kita doa kat sini mungkin kita rasa rasa jugalah kalau imam tu imam yang ikhlas imam yang ni kita rasa kan ya. tapi ketika mana kita berseorangan dengan Allah Subhanahu ketika itu waktu yang paling paling iyalah nikmat tuan-tuan kan ya. rasa tuan-tuan tak perlu kita kita baca kisah wali-wali memang dia khatam me Quran dalam dia punya tahajud sahaja ha, kita tak payahlah cuba jadi macam tu bukannya tak boleh kita memanglah ada kena ada semangat nak macam tu tapi at least apa yang kita terboleh lah. Kan? Kita kita dengan kemampuan kita, dengan kesibukan, dengan restriction kita. Kan? Saya tahu semua kat sini, insyaAllah bukan semua kat sini pun kita kerja, kita ada kelapangan macam macam asatizah kita, macam para ulama kita, macam para awliya. Kan? Tapi insya, ha, ada orang yang ada kerja biasa pun awliya juga. Sebab dia ambil waktu-waktu tersebut. Jadi tuan-tuan, ambillah masa 10-15 minit sebelum subuh tu untuk kita berkhaluah kan berkhulwah. Sebab itu dalam tarekat Ahmadiyah sendiri pun Ahmadiyah Idrisiyah mereka masyayih mereka menyebut bahawasanya dah tak ada dah khulwah jenis zaman dahulu jenis pergi duduk dalam gua 40 bertapa 40 hari dah tak ada dah. Kan? Sekarang ni jenis yang bertapa dalam rumah aja. Kan? Ambil lah masa lepas Isyak tu, bertapalah 2 3 jam dalam berkhulwah lah maksudnya bersuluk dalam dalam bilik saja. Sebab memang zaman sekarang Uh, ulama ada setengah ulama menyebut bahawasanya bukan masa untuk keluar sebab ulama dengan umat yang fasad umat yang memerlukan kepada pengajaran para ulama jadi bukan masa untuk untuk apa ni untuk berkeluar tapi ada juga kita kena ambil juga kesempatan untuk kita asingkan diri kita daripada manusia untuk kita bersendirian dengan Allah Subhanahu taala sebab kita dah seharian 8 jam 8 10 12 16 jam dah kita bersama manusia takkan 10 minit kita tak sempat untuk bersama Allah Subhanahu taala bersendirian. Ya kita jemaah ni pun kita bersama Allah Taala juga. Kita menghadap Allah Taala. Tapi dia punya rasa dia, tu ada berbeza dia. Insya-Allah sini pun insya-Allah orang boleh jadi auliya dengan solat jemaah. Tak ada masalah. Ya, tapi ini antara yang ulama sebut kan. Ni amalan, amalan yang memang para auliya, para anbiya semua nabi wajib tahajud. Nabi wajib tahajud kita sunat kan. Kita sunat, nabi wajib tahajud, nabi wajib witir. Nah, sebab tu dalam mazhab Hanafi sebut witir tu wajib. Wajib tu di sisi istilah mereka boleh jadi sunat lah. Alakulihal tuan-tuan, itu yang ke-8. Jadi cukup sekadar itu. Apa yang berarti datang daripada Allah, kurang tu datang dari kemandir saya sendiri. Moga saya dan tuan-tuan dapat beramal. Kalau tak dapat semua pun, ada 10 tu, tak dapat semua, ada 8, kita dah sebut 8. Tak dapat semua, at least 1 pun kita dapat amal insyaAllah. Kan? Kita doa, moga-moga Allah Ta'ala itulah jadinya. Sebab sebab ulama' sebut, ikhlas ni sangatlah susah. Kalau kita dapat sedetik pun dalam kehidupan kita. Sedetik saat kita ikhlas pada Allah itu pun dah cukup baik. Itu pun dah cukup baik. Nak kata susahnya ikhlas ni. Kita dalam dalam amalan kita seumur hidup kita, kita dapat ikhlas sesaat pun. Itu pun dah cukup baik. Sebab tu para ulama sebut. Kan, kita kena usahalah. Kan, usaha dan terus menjahadah. تروس مجهدا تروس مجهدا كي تلوانا إن شاء الله مرحبا الله تعالى بركاته سيدا بسم الله الرحمن الرحيم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أصرفنا على لضاء أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة لنا العورات وآمن روعات واغفر لوالدينا ربي ومولودين وأهلي وإخواني وسائر الخلاني وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين رب فاسمع فضلا وجود منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سؤلي صلى وسلم ربي عليه عد الحبي وآله وصحبي عدادة الشي صحبي والحمد لله في البدء والتناهي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسبك فرادا سورة العصر أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأنت بسم الله الرحمن الرحيم والعافية إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا صالحات وسامحون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته